بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم ايكم احسن عملا وهو العزيز الغفور أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ونصلي ونسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Radina billahi rabba wa bil islami dinna wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insya-Allah pertama dan semestinya kita merafakkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala dengan limpah kurnia daripada Allah. Yang ini, ya ni Tuan eh. Tuan-tuan dan puan-puan oh yang ini. ni. Ya? Malam ni dapat kita bertemu, berkumpul, mendirikan salat maghrib, berjemaah, seterusnya duduk dalam majlis ilmu. Assalamualaikum. Seperti mana kata baginda Nabi SAW Iza maratum biriyadil jannah Farta'u Bila mana kamu duduk Bila mana kamu melewati taman syurga Maka duduk dan singgah Saya terkejut Nanda Tengok kamera banyak Ha? Macam Macam Abang Faisal kata Macam buat press conference ha? Macam buat sidang media Boleh lah saya buat pengumuman Terkempak sikit hmm. Betul lah malam ni Pakai baju perikatan nasional ni Warna ni Kan ha. Tuan-tuan dan puan-puan Malam ni kita menyambung lagi Kita punya pengajian kitab Maza khasir al-alam muslimin Apakah ruginya dunia Dengan kemunduran umat Islam kita masih lagi dalam uh, fasal yang kedua iaitu keruntuhan dalam kehidupan umat Islam. Kita malam ni kita masuk kepada uh, apa nama ni Bagus dia. Apa? kita masuk kepada subtopik yang seterusnya nombor berapa? Eh uh, saya 199 tu noh. Ah yang timbulnya binaah oh dan kesesatan tu kan? Hmm. Hmm. Misal semua ini Nabi kata Yusallimu rakibu ala masyi Orang yang berjalan Salam orang yang duduk Tak apalah Dia ambil yang tu kot nah. Tak apalah. Bagus lah nah. Uh, baik Jadi malam ni kita sambung uh, Subtopik seterusnya sikit Iaitu timbulnya bida'ah dan kesesatan Itu kita dah cerita Saya ingat dua bulan lepas Mula uh, saya nak pergi kepada Pengingkaran dan pembelaan agama Dalam kalangan muslimin Dan juga ada cerita sikit tentang perang salib Baik no? boleh nah no? Uh, baik Bulan lepas tak ada Saya bercuti sebulan kerana ada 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 sebab tertentu lah eh? Ha? sabar ah ha? Se saya punya itulah saya punya anxiety tu lah. dia ada bermusim eh, selalu lama sikit bila kita dah hazard elok sihat tu dia mula makan merapu lah makan merapu makan kalau orang biasa pun boleh makan je roti canai apa semua tu cuma untuk orang yang good anxiety ni dia tak boleh tapi bila saya sihat sikit saya mula nak makan balik aiskrim kadang-kadang coklat sikit dia musim tu rasa Bunia ni berputar musim nak pijak pun tak stabil. Saya tak leh pi ah. Saya kata saya cuba juga pi. Saya, saya ingat yang mana yang lah banyak di Padang Serai tu. No? Minggu keempat tak leh saya stop tengah-tengah kuliah. Tak ada tak ada sakit je tak ada, jadi jadi, pening. Jadi pening nampak lagu. Ah, kalau kat sini tak apa ada doktor kan eh, Sana tak ada doktor saya berhenti kuliah. Lepas tu dia jadi panik, jadi fobia, jadi saya, saya buat petusan. saya kata tak apalah saya stop dulu sat sebulan. Ah, ha, saya rehat dulu. Lepas tu saya kau yang baliklah makan. Ambulah lah banyak balik buah-buahan, sayur banyak balik. Jadi untuk orang yang gerd dan anxiety ni ingat, penyakit ni bagus sebenarnya. Sebab apa? Penyakit ni Allah nak suruh kita jaga makan. Allah nak suruh kita jaga hati, Allah nak suruh kita jaga mulut. Bila kita main benda tu, tuan-tuan kita takut nak kata kat orang. Pasal kita rasa macam mati tu sejengkal. Ya. Ha? Kemudian makan kita jaga sungguh-sungguh pasal silap makan lagi dia pening balik. Ya. Ha? ha. satu lagi apa nama ni perangai apa kita jaga pasal kita duk fikir kita rentak lama dah. Rasa dunia ni sempit. Ha? Kadang-kadang saya duduk termenung sedih lah eh? Keluar air mata juga. Kan. Kata, ya Allah aku ni baru 33 kau. Awak lah jadi macam ni kan. Tapi dah check doktor semua. Tapi ialah disebutkan GERD tu lah. Eh? gastrik Ya. Lah, ha, eh? kemudian. Macam tu lah. Fikir tak apalah. Mungkin Allah Allah nak bagi apa-apa aku no. Saya pinjam kata-kata banjir. Masalah kereta. Maksud tu orang duit nak PKL. Dia hampa tahu tak pandangan pandangan saya banjet kata dia tak sebut saya kan dia kat pandangan banjet ni orang-orang kena guilt dan anxiety ni dia kata boleh kod ni buat kreatif video ni orang-orang yang kena guilt dan anxiety ni Allah pilih oh hmm. asfadil banjet kata masya-Allah pilih depa ni untuk untuk jaga makan Allah pilih depa ni untuk jaga perilaku jaga mulut jaga lidah dan jaga fizikal saya bila saya kenal ni saya mula lah banyak senaman banyak nebus kad banyak hari-hari saya akan pastikan 10,000 langkah dan juga lari tak boleh paling korang pun 2 hari sekali kena lari juga 4 kilo 2 kilo 4 kilo ha? jadi ada Allah nak sediakan pada masa depan ni untuk orang-orang golongan gedian ni para para pesakit gerd dan anxiety ni Allah nak sediakan mungkin try Imam Mahdi oh, tak kita kok orang kat video ni kena pula Nabi Dah lah kita ambil positif. Dia apa-apa pun -apa -apa sekarang tuan-tuan bila kita kena apa-apa pun -apa, kita kena ambil positif side. No? Tapi tak apalah. Tak apa fikir banyak tentang tu nanti dia trigger. Biar pilih Alhamdulillah Tapi Alhamdulillah. malam ni saya kembali lah. I am back. Nah, dan ini malam ni malam yang pertama di surau tuan-tuan. Ha? Surau tuan-tuan malam ni malam yang pertama lah. Dan tengok video kamera pun banyak. Alhamdulillah. Nah, mudah-mudahan ni sebagai satu uh, permulaan yang baru sehingga saya tak mau dah nak nak relax tak mau dah nak nak, nak kena sekali lagi tak mau tak larat dah Tiga kali dah ni Setahun sekali dia main Dia main, dia main. No? Saya ingat Mudah-mudahan Tuan-tuan yang tengok di sini Dan di video nanti to Tolong doakan Mudah-mudahan ini yang terakhir ha? ha? Saya akan kembali normal Bila kembali normal Lagu orang lain, ni Tak ada pening-pening Melayang ni Saya ingat saya nak pergi Tour Malaysia lah ha? kan ha, Johor, KM, Melaka ni banyak Dia panggil tapi saya tak lepi Takut nak naik kereta jauh ha, Tuan-tuan doa lah nah, ha? Saya nak kembali macam dulu ha? Ha. Ramai orang tengok kuris Kuris bukan sebab sakit Kuris memang sebab saya diet Saya stop gula sebab saya saya duk, tengok video kata gula lah sebab penyakit banyak orang kan. Jadi saya stop gula. Ya, jadi itulah nampak steady sikit ni, ya. Ha. Ya. Orang nampak lagu sakit padahal saya rasa macam lagi okey. Ya. Ha. Bukan apa kadang-kadang bila kita baca komen, kenapa ustaz kurus sangat ni sakit apa ni? Ya Allah, kesiannya. Saya lagi teruk bila saya baca. Masih jadi lagi tak leh duduk. Ha, jadi saya bagi disclaimer sikit-sikit jangan komen macam tu. Saya sihat. <laughs> baik, saya sambunglah nah. Tahu-tahu saya tak baik. Baik, sambung. Timbulnya bid'ah ah dan kesesatan. Siapa kata ni? Maulana Abu Hasan Ali An-Nadwi. Ha, tapi kita kena faham lah, bila kita sebut bid'ah, ah, bolehkah kita tak guna perkataan bid'ah? Ah? Kita tak mau sebut perkataan bid'ah ah sebab dia sensitif. Tak boleh. Sebab bid'ah ah ni perkataan daripada Rasulullah SAW. Ha, memang wujud. Cuma dalam kita nak memahami bid'ah ah itu kita berbeza-beza. Ada orang dia kecilkan skop bid'ah ah tu dia faham hampa ni kalau Quran sunnah. Quran sunnah lebih daripada tu hampa langgar sikit hampa bid'ah. Ah ada orang yang dia, dia, dia meletakkan bid'ah ah itu dia pada ruang yang fleksibel selagi mana dia ada dalil yang menyokong dia maka dia masih duduk dalam lingkungan yang tidak bid'ah ah lagi nah bahkan kalau dalam mazhab syafi'i sebut tentang bid'ah ah yang, uh, yang yang mahmudah yang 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 terpuji dan yang tertolak sebab sayyidina Abu sayyidina Umar sendiri guna perkataan bid'ah ah ini nah bila sayyidina Umar kata bila dia buat pengumpulan uh, orang sembahyang tarawih bagi berkumpul ramai-ramai sembahyang dalam satu imam maka apa Saidina Umar kata ini bidah ah yang terbaik yang aku buat. Maknanya Saidina Umar iktiraf perkataan itu dan dan kefahaman Saidina Umar tentang perkataan bidah ah itu tidaklah sesempit seperti mana yang difahami oleh setengah orang sekarang. Nah, ha, baik. Tapi ala kulihal kita kita berlapang dadalah. Kita berlapang dadah. Baik. Baik. Uh, kita akan tengok Maulana Abu Hasan Ali An-Nadwi pula dia faham bidah lagu mana yang dia cuba sampaikan kat ke, ke, ke kita ni. Baik. Dalam perkembangannya Islam yang sudah bebas dari kemusyrikan, kesesatan dan kebodohan itu mendapat mendapatkan, co mendapatkan cobaan dalam kehidupan kaum muslimin dengan timbulnya berbagai macam bidah-bidah. Ah, ah. Ini banyak memudarkan cahaya keaslian Islam yang sebenarnya. Padahal yang membedakan umat Islam dari umat yang lainnya adalah berkat agama Islam yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu sendiri. Kelebihan agama ini terletak pada keaslian dan kemurniannya. Kelebihan agama ini adalah kerana masih asli seperti yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka dalam konteks ini Maulana Abu Hasan Ali An-Nadi menyebutkan tentang pembidaahan yang berlaku di sudut akidah. Nah, di sudut penokok tambahan amalan yang yang Uh, di luar konteks tu yang tidak ada dalil yang boleh menyokong dia terus ya yeah. selagi mana dia duduk dalam dalam ruang lingkup yang masih ada dalil yang menyokongnya maka uh, kalau nak sebut juga bidah ah, tapi dia fall into bidah ah mahmudah ataupun dia boleh disebutkan sebagai tidak bidah ah. eh yeah. tetapi bidah ah yang dimaksudkan dalam konteks ini ialah bidah ah yang bersifat macam kita pernah sebut dah dua bulan lepas kan tentang khawarij tentang pemahaman jabariyah tentang pemahaman qadariyah tentang pemahaman mu'tazilah yang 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 terlalu melampau dalam meretakkan Tuhan yang yang terlalu ber, apa berlebih-lebihan dan benda itu kembali sekarang ni ha, dia berulang balik tambah tambah pada zaman moden dan zaman semua orang boleh bercakap agama semua orang boleh bagi pendapat dia makin macam-macam nah ingat ada dulu ada seorang figure dia kata dia faham Allah macam macam apa satu aura apa benda ada kata itu juga bidah ah, kalau nak ikut tu bidah pemikiran tentang meletakkan Tuhan Ya, baik. Maka itu yang terjadi. jadi keaslian itu hilang. Saya bagi contoh yang paling mudah sekali tuan-tuan iaitu bila mana apa nama ni lima orang soleh pada zaman Nabi Nuh meninggal dunia. Maka mereka mula mengada-adakan benda baru. Tapi benda baru yang buat tu apa? Sampai tahap berhala. Dia buat berhala untuk lima orang soleh tu. Wadda suwa yaru ya'u nasra. Dengan pandangan lima orang soleh ni, kita ukirkan batu dengan tujuan hanya untuk memperingati. Bukan untuk menyembah. Lama kelamaan, mereka mula menyembah lima itu, maka menjadi berhala. Itu bida'ah di sudut yang saya masuk tadi, yang besar itu. Yang akhirnya, menjadikan agama itu tidak asli lagi. Uh, kemarin, saya tengok satu video. Dia lalu kat saya punya newsfeed. Seorang pengkaji luar. Orang butih. Tapi, saya rasa di Islam kot. Haa. Uh, dia dia tengok seingat. Dia duduk di depan dia ada koleksi Bible tu. Tengok video tu dia kata di depan saya ada koleksi Bible daripada kurun ke uh, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Dia, dia tunjuk ni koleksi Bible yang asli. Dia kata, dia kata apa? None of them are identical. Dia kata tak ada satu pun yang sama dia kata. Yang ni dengan yang ni tak sama, yang ni dengan yang ni tak sama. Tak ada satu pun sama. Lepas tu dia ambil naskah Quran yang paling awal dia kata yang sempat disimpan dekat pustakaan ni tu. Dengan ambil Quran yang sekarang Dia kata tengok Cuba cari satu perbezaan Kalau ada Tak ada Nah, Itu bermakna Quran Allah pelihara dia Datang daripada Allah Subhanahu wa ta'ala Mu'jizat Quran Nah ya? Baik Sambung no? ha, Tanzilum mir, hakimin hamid Kata Malam Abu Hassan Kata Allah Al Quran itu diturunkan dari zat Yang maha bijaksana dan maha terpuji Rabbaka fakabbir Rabbaka fakabir. Tu ayat Quran ni kan. Cuba tuan tengok. Rabbaka fakabir ni dia boleh dieja ke depan dan ke belakang sama. Rabbaka fakabir. Patah balik. Rabbaka fakabir. Ada satu dua perkataan lagi yang macam tu. Ayat Quran yang Quran macam tu. Dia boleh dieja ke depan dan ke belakang dia sama. Ya. Banyak lagi lah mukjizat Quran. Ya, kita tidak mencari itu sahaja. Itu sampingan. Ya. Ha. Mukjizat Quran ada pada hukum dia, pada pada wahyunya itu, pada kehebatannya itu. Nah, Quran itu ialah syifa. Quran itu adalah panduan. Nah, Quran yang syi'alan nas. Bila kita sakit, bila kita resah, kita baca Quran. Kita akan tenang. Nah, kita akan tenang. Baik. Jika Islam dan keasliannya ini sudah tidak di, sudah sudah dicampuri dengan tambahan persoalan baru yang dibuat oleh tangan manusia, maka nilai keaslian agama ini dengan sendirinya akan lenyap. Dan tidak akan dapat dibedakan dengan agama lain Yang banyak dipalsukan oleh manusia Yang tidak bertanggungjawab Dan tidak mungkin Islam akan mendapat Akan dapat menjamin kebahagiaan manusia Baik di dunia maupun sampai di akhirat kelak Dan tidak mungkin mampu untuk menundukkan akal manusia Atau menariknya ke dalam agama ini nah, Pokoknya, uh, Malana Abu Hassan dia berkeras dalam bab ini Dia kata, keaslian itu perlu dijaga Adapun pun, sebetulnya yang selalu saya ulang perbezaan-perbezaan fiqah sedikit sebanyak itu itu tidaklah dianggap sebagai bid'ah. Oh. Itu perbezaan mazhab. Kadang-kadang hari ini bila mana kita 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 tak faham maksud bid'ah, oh. kemudian kita memperkecilkan konsep bid'ah, oh. maka kita mula mudah untuk membid'ahkan orang lain. Saya ingat dua-dua kelompok kadang-kadang ada je hulu dalam kedua-dua kelompok. Satu kelompok dia mudah untuk membid'ahkan orang lain. Silap sikit dia kau nak kata bid'ah oh, dan dia nak kata sesat. Satu kelompok lagi dia terlalu defensif. Apa pun ni boleh ni. Apa pun ni tak apa ni. Ni boleh ni. Nanti sat. bukan kita tak boleh terlalu nak serang orang dan tak boleh terlalu nak ni semuanya boleh masuk poket. Boleh masuk masuk guni boleh. Maka akhirnya dia akan jadi macam ni macam orang apa saya sebut. Sebab tu apa pun kita pulangkan kepada otoriti agama. Bukan kita. Bukan kita yang nak menghukum. Bukan kita yang nak bercakap, tuan-tuan. Ya. Tuan-tuan tengok kalau dalam mazhab itu, saya nak bagi tahu kita duduk kategori mana paling tinggi sekali kita kata apa? Mustahid mustaqil. Mustahid mutlak mustaqil. Atas sekali. Dia mustahid mutlak mustaqil ni. Dia dah melepasi semua keperluan-keperluan disiplin yang dia kena lepas. Macam tuan-tuan tengok Iqman 2 tu. Yang dia kena lawan seorang-seorang sifu tu. Ni lagu ni. Satu, satu, satu semua dia dah lepas lah. Daripada basic bahasa Arab, basic bahasa Arab ni bukan setakat haza, hazihi fi'il ma'di mudore amal saja. Dia kena pergi sampai tahap nahu sorah ni. Kena kenal habis yang mana mahzuf, yang mana hazah mahzuf. Kena tahu apa apa nama ni segala majzuf apa semua. Kena tahu apa alamat ikhrak. Dan apa maknanya kemudian kena tahu apa mana setiap setiap satu fi'il-fi'il fi itu, setiap satu wazan itu ada, ada ada dia punya maksud dan sebab dia. Contoh fi'il ruba'i ada fa'ala yufa'ilu taf'ilan, fa'ala yufa'ilu mufa'alatan. Semua tu tuan-tuan, fi'il fi'il wazan-wazan itu dia bukan datang sebagai sekadar grammar tetapi ada sebab. Contoh, saya bagi contoh baru ni ada seorang uh, tak mahu sebut nama lah tak boleh dalam kuliah tapi dia mempersoalkan tentang hadis 40 yang akan dibacakan di sekolah-sekolah sebagai modul itu saya pun sebenarnya oh, adalah hati ni ada juga benda yang saya nak cerita tentang hadis uh, kitab itu saya tulis lah di media sosial saya di page Uh, bila 30 like saya dah padam Saya takut anxiety Saya ingat saya nak cerita malam ni lah bila, bila, kita bercakap dia lebih mudah orang faham no? Kalau tulis kadang no, orang takut dia salah faham Saya antara menyokong dan tidak menyokong ha? Huh? Uh, bila kita menyokong dan tak menyokong Bukan bererti saya ni PH ataupun anti hadis Tapi kalau tanya saya secara peribadi Sebenarnya modul itu di SABK dah, dah, dah lama pakai dah Kita pakai kitab kabair Imam Zahabi Bila kalau awak jujur betul-betul nak pi tackle betul-betul budak sekolah kita ada kitab ayuhal walad alimam al-ghazali yang lebih fokus kepada budak-budak ya ha. Buk, tanpa kita merendahkan kitab hadis 40 kita hadis 40 kita nak rendahkan kitab yang yang kitab hadis yang the best after sahih bukhari lah maksudnya best di sudut dia mukhtasar dan ringkas dan dia melengkapi cuma bila bila dia berjumpa dengan beberapa hadis yang menjadi persoalan itulah yang geng-geng uh, non muslim dan liberal duk petikai eh, tau maka itu yang kita kena jawab jadi saya ingat kalau, kalau lebih sopan kalau kementerian dia dia buat dulu satu blue satu kertas kerja dia, satu kaedah dia macam mana, nak diterapkan macam mana, adakah jadi exam, adakah jadi uh, modul usrah, akan okay, okay, bila bila, bila berinteraksi dengan hadiah-hadiah dia macam ni kita nak jawab macam mana. Jadi kita dah ada jawapan dah. Ya, yeah. uh. tapi kalau saya menyokong pun betul juga. Cantalah ada hadis yang Nabi kata apa? Ini umir tu an uqatilan nas tu aku disuruh untuk memerangi manusia sampai mereka berkata la ilaha illallah tu. Hadis tu banyak daripada mensoalkan sekarang di media sosial. Tuan-tuan, kalau saya nak jawab, kalau saya ni orang kementerian saya nak jawab apa? Sebab itulah kami nak ajar hadis tu di sekolah. Sebab kalau kami tak ajar hadis tu di sekolah, hampa akan jumpa juga hadis tu di luar. Orang Melayu, orang Islam akan jumpa juga hadis tu di luar. Jadi dia akan faham cara cara dia baca sendiri dia tengok maksud oh kena perangi manusia sampai mengucap maka dia akan perang. Allah minta maaf. Maka dia akan perang. Kan? Sebab tu kami ni orang masuk kat sekolah agak bila cikgu ustaz-ustaz ajak ni perang ni bukan makna perang nah. Wa ni dia wazan dia yang fa'ala mufa'alah tu. Bermaksud dia two parties, dua pihak dia bukan aktulu, uh, aku perangi kamu tu one way aku, pis, aku pisang aku ha, attack you tu uqatil, tapi dia yang uh, tu aktulu ni uqatila ni dia mufaalah dia katalah uh, uh, ataupun wazannya faalah dia melibatkan dua pihak orang mula dulu kita sambut orang bagi hujah kita sambut hujah itu maksudnya perang uqatil maknanya bukan memerangi di sudut aku tulu angkat senjata api serang dia tapi menjawab hujah ataupun kalau dia dia serang kita kita boleh angkat senjata angkat senjata balik untuk defend our self itu maknanya uqatil maksud nabi kata umirtu uqatila aku disuruh untuk uqatil ni memerangi di di sudut di sudut wazannya mufa'ala iaitu uh, dua pihak bukan nabi kata ini umirtu aktulu Aktulah lah kalau apa apa nama ni awamil nasib dia jadi mansub bi fathah tapi maknanya aktul bukan aktul uqatila nah ha, itu itu terlalu basic tu tuan-tuan nah ha, kalau SABK tu itu form 3 tu yang tu okey kena clear yang tu semua tu setiap wazan rubai uh, khumasi sudasi semua tu kemudian dia pi pula kepada isya imla kemudian dia pi kepada syarah apa semua ni selesai yang tu semua masuk hadis pula hadis bukan setakat kita nak hukum orang sahih sahih uh, apa semua tu. Dia pergi dalam lagi. Dia pergi tentang riwayat. Nak pergi perbincangan tentang riwayat. Kena kena pula kepala Rijalul Hadis. Kena pergi jaruh wa ta'adil. Dalam lagi pula. Dia pergi kepada ilah-ilah hadis. Nak kena kena hadis ni rosak. Macam mana hadis ni elok. Macam mana hadis ni sakim sakit. Macam mana hadis ni sihat. Macam mana hadis ni mahfuz. Macam mana hadis ni mahsyur. Tetapi tak, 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 tak sahih. Macam mana. Hadis ni mahsyur. Tetapi palsu. Macam mana. Kena kena pula. Lepas tu dia, dia bincang pula tentang hadis yang semua kemah dah. Uh, dia pun kemah. Para perawi hadis semua sahih, semua siqah belaka. Tengok-tengok mata ni macam pelik. Nah. Tu sebab tu Imam Ibnu Jauzi kata iza ra'aital hadis yubayyinul ma'qul yuqaliful manqul yuqalidul usul fa'lam annahu hadisul maudhu. Oh macam semangat malam ni oh. No? tinggal sebulan. Ha? Huh? Mana hadis tu semua kemah dah. Tiba-tiba mata ni macam pelik sangat. Macam Nabi suruh berbaik-baik dengan ayam jantan. Ada, ada semua ada. Maka ulama bincang pula di sudut kritikan matan. Dia panggil apa nama ni? Muqdul mutu, muqdul mutu, muqdul mutu, mutu ni maksud kritikan matan. Naqdul mutun, kritikan matan. Oh bincang pula matan. Semua tu tuan-tuan, para imam yang saya kata para mustahid mutlak mustaqil yang 13 orang ni dah lalu dah semua tu. Jangan kata Imam Syafi'i tak pandai hadis. Jangan kata Imam Syafi'i tak faham hadis kata Imam Imam Ahmad Imam Ahmad Mazhab Hanbali Imam Ahmad kata apa nama ni rahimallahu syafi'i Allah merahmati syafi'i laula syafi'i la uh, na'rif na tu fiqhul hadis kalau bukan kerana syafi'i kami tak pandai fiqhul hadis sebab kata bukan saya kata Imam Ahmad sendiri kata nah bagaimana sebenarnya cerita dah di surau ni yang mana ada hadis yang terlalu jauh orang boleh faham tapi Imam Syafi'i faham uh, seperti mana kehendak yang Nabi nak Contoh hadis yang apa saya selalu ulang. Tak apalah saya ulang lagi noh. Apa nama uh, hadis yang apa nama ni nabi kata apa na amkinu tair fi makaniha fi, fi aukariha setengah riwayat sebut. Nah, tinggalkan burung dekat sarang dia. Bila tanya orang apa nama ni Isa bin Rahuya, Imam Muhammad semua ni pun akan jawab. Iyalah nabi tak bagi kacau burung ni waktu malam. Memang nabi sebut amkinu tair fi aukariha ataupun fi makaniha. Ya? Ha? Tinggalkan burung dekat sarang dia ataupun dekat tempat dia. Dan tak salah juga tak, tak salah pemahaman itu. Tetapi Imam Syafi'i pemahaman dia menjangkaui benda tu. Beyond than that. Ha? Satu hari bila Isa' bin dengan uh, sorry okay, Yahya bin Ma'in dengan Imam Ahmad pi di Baghdad. Sorry, maksud di di Baghdad ke? Nanti sat, nanti sat, bukan di Baghdad. Saya ingat saya di Mekah masa tu. Nah, ha? Imam Syafi'i dia main Baghdad, nanti balik di Mekah, dia balik main Baghdad balik. Tiga kali Imam Syafi'i bolang di Baghdad. Jadi kena tengok betul-betul satu-satu uh, anekdot dia. Baik. Bila ditanyakan kepada Imam Syafi'i, Imam Syafi'i kata hadis tu bukan maksudnya begitu. Tapi hadis tu maksudnya Nabi tak bagi tilik nasib. Tu dia nak nampak. Masa zaman dulu orang jahiliah sebelum keluar rumah, Nabi meminang orang ke apa, kena lepas burung. Kalau burung tu pergi kanan, maka boleh pergi. Nabi kerja ke, kan? Nabi menyegar ke, kan? Nabi meminang ke. Kan? Kalau burung tu terbang kiri, oh, maka balik tak jadi. Percaya kepada benda-benda sihat si, kan? Maka Imam Syafi'i kata hadis tu betul-betul Nabi nak habaq kata apa? Nabi kata Tinggalkan penilikan nasib. Oh. Jauh tuan-tuan jauh dan kefahaman itu sangat jitu. Jadi fiqhul hadis tu Imam Syafi'i sangat power lah. Ya? Ha. Fiqhul hadis ni start pada zaman Imam Ramahul Muzi kurung keempat. Dia telah bukukan balik dalam hadisul fasil bin narawi wal -wa Serta tu semik dalam buku tu lah. Ya? Bagaimana mereka ni boleh simpulkan, uh, mereka boleh ambil wakulak fiqh daripada hadis. Siapa ada ilmu tu? Ramai Imam Ahmad pun ada. Tapi Imam Syafi'i pakar. Ya? Nah? Tanpa saya merendahkan imam, imam lain. Ada ustaz mana tak tahu mai pada bukan Malaysia dia merendahkan Imam Abu Hanifah. Nah, cerita ke Imam Ibn Nifah tu pakar hadis. Pasal Imam Ibn Nifah ni kedudukan dia tak jauh dia ulama yang paling tua dalam kalangan empat orang tu, dia paling dekat sekali. Meskipun dia bukan sahabat tetapi dia paling dekat sekali. Nah, Imam Ibn Nifah meninggal 150 Hijrah. No? Ha, jadi Imam Ibn Nifah tak tak guna banyak hadis. Dia tak guna banyak hadis sebab dia pakar hadis. Ah, ha, tu itu ayat yang jawapan paling tepat. Bukan saya paling tepat. Jawapan ni paling selamat. Sebab Imam Abu Nifah duduk di mana? Di Kufah. Kufah ni tuan-tuan maaf sebut kawasan orang menipu. Nah, kawasan orang menipu banyak. Imam Ahmad sebut ramai imam-imam yang lain sebut orang-orang banyak kawan-kawan kita ni bila pergi di Kufah, wabalik mai hadis, uh, nak arifu wala nak arifu. Ada hadis yang kami tahu ada yang hadis kami tak tahu. Yang wabalik tah mana hal lah orang pergi ke. Pasal orang Kufah ni kebanyakan mereka ni suka menipu. Depo ni lah yang scam Imam Sayyidina Hussein suruh pergi di Kufah. Kononnya nak angkat Sayyidina Hussein, bila Sayyidina Hussein sampai, depo tinggal. Nah, bila Sayyidina Hussein hantar Muslim bin Aqil ke dia P di Kufah bila pergi siasat dia orang Kufah tinggal bila mana apa nama Ubaidillah bin Ziyad ingat tak saya kata panglima gubernur jahat tu kan gubernur jahat tu uh, tangkap muslimin yang bunuh mana orang Kufah pada masa tu dia hantar dekat 5000 surat kepada Saidina Husain suruh pi mai Kufah dia Saidina Husain pi depa belepas jari tak mau tolong nah ha, jadi dalam area itu banyak perkembangan hadis di -hadi palsu bila Imam Abu berada di sana jadi kerana dia pakar hadis lah dia berhati-hati dia berhati-hati dengan hadis bukan dia menolak hadis. Contoh tuan-tuan, kalau tuan-tuan pakar hadis, nah, ya? Main kat tuan-tuan hadis ni macam-macam ni. Eh tuan-tuan, sebab tuan-tuan pandai dan tuan-tuan sort, okey aku yang ni kena hati-hati ni aku tolak tepi dulu. Yang ni tak cukup syarat aku tolak tepi. Imam Munafa begitu. Nah, ya? ha, sebab tu kita tak boleh kata oh Imam Munafa tak pakai hadis banyak ni dia mazhar al-ra'yi. Dia kepakaran dia besar. tuan tuan Imam Munafa ni banyak dia punya sumbangan pemikiran dia yang kita berhutang dengan dia sampai hari ni. Sampai hari ini. terutamanya dalam bidang muamalah. Nah, ya? terutamanya dalam bidang muamalah. Ha? Baik. Okey. Uh, okey. Jadi depa dah lepas semua tu. daripada hadis tafsir Quran, hadis apa semua sampai tahap mustahid mutlak mustaqil nombor satu Lepas tu tuan-tuan, ada ramai lagi Sufyan Sauri dan sebagainya tapi empat tu yang kekal sampai hari ini. Level kedua kita panggil mustahid mutlak muntasib iaitu mustahid mutlak juga tetapi mereka ini masih lagi menisbahkan kaedah mereka dengan kaedah imam yang atas mereka mereka duduk bawah mazhab itu ya? contohnya kalau dalam mazhab buah Abu Hanifah dalam mazhab Nafi ia adalah ada imam Qadhi Abu Yusuf ada imam Muhammad bin Hasan Syaibani Qadhi juga Tok Guru Imam Syafi'i itu kategori mustahid mutlak muntasib mustahid mutlak dah tetapi mereka ni level nombor dua. Mereka masih lagi muntasib menisbahkan diri mereka pada Tok Guru atas. Dan dalam mazhab syafi'i ada Imam uh, Imam Humaydi antaranya. Nah, Imam apa nama ni, Buwaiti. Imam Muzani. Ini antara muntasib. Mutlak, muntasib dalam mazhab syafi'i. Kemudian dia ada mustahib, mutlak muqayyad. Nah, bawah lagi nombor tiga. Nah, dia dia level bawah sikit tapi dia masih lagi bergantung kepada muntasib dan mustaqil dia masih lagi nisbahkan diri dia bawah mazhab pemilik sahibu mazhab nah ha? ha, contohnya ataupun kita panggil ashabul wujuh ha, dalam mazhab Syafi'i siapa antaranya pengarang uh, muhazzab al-Imam Abu Isa Al-Shirazi nah ha? ha, itu ashabul wujuh dalam mazhab Syafi'i dalam mazhab Ahmad Imam Ahmad ada Qadi Abu Ya'la ni antara orang dia Kemudian baru dia mai kepada apa nama apa nama Mustahid ataupun ashabu tarjih mus, ataupun mustahid uh, tarjih uh, uh, imam uh, mustahid dah tapi mustahid tarjih iaitu yang rajih ada ada fatwa yang bertentangan kadang-kadang uh, mazhab tu sendiri ada fatwa yang dua bertentangan maka mereka inilah yang yang tarjih yang pilih pendapat mana yang paling rajih Contoh mazhab Syafi'i yang qaul qadim dan qaul jadid. Ada bertentangan ada dua qaul itu. Jadi imam yang datang ini yang kategori mujahid, mustahid tarjih ini dia akan tarjihkan yang mana? Kita akan ikut. Siapa kategori itu dalam dalam mazhab Syafi'i? Imam Nawawi. Imam Rifai. Sebab tu Imam Nawawi dia buat uh, majmu' syarhu muhazzab. Di kitab majmu' syarah kepada muhazzab Imam Syirazi. Tu tu nampak tak? Flow mazhab ini dia berlangsung begitu. Ya. Habis daripada itu contoh bawah lagi disebut sebagai mustahid fatwa. Iaitu dia mustahid tetapi dia bukan mustahid am. Um, tak, dia mustahid untuk kategori untuk hukum tu saja. Hari ni banyak yang macam tu. Dia pakar tapi pakar dia untuk particular hukum tu saja. Nah. Dapat tak faham tak? Bidang kepakaran saya dalam yang ni saja. Bidang kepakaran saya dalam bidang yang ni saja. Macam contoh macam uh, Imam uh, Syekh Dr. Yusuf Al-Qaradawi, kepakaran dia dalam bidang zakat. Tapi saya tak merendahkanlah kepakaran dia dalam bidang yang lain. Sebab saya nak bagi tahu, zakat tu dia memang power betul eh. Doktor Izhar Arif. Ya, banyak doktor Ustaz Abdul Karim suka troll dia suka kata kat dia perli dia kan. Apa kepakaran dia dalam bidang babi kan? DNA babi ke apa benda tu? Saya pun ambil Ustaz Abdul yang kata. Tapi betul lah dia punya kajian dia dalam bidang uh, DNA babi kot seingat saya, saya. Ya. Jadi kepakaran dia betul eh di Malaysia ni. Nah. Ha, adalah beberapa orang tokoh yang lain uh, nama, dalam bidang faraid dalam di Malaysia ni ada kalau kita ikut betul-betul nah Maka uh, itu kategori yang dia, untuk that particular fatwa tu dia pakar. Tapi dekat Malaysia ni susah bukan kat Malaysia ni. Dekat dunia sekarang ni pun kita tak tak boleh nak nak bergantung dekat seorang. Dia main majlis fatwa. Nampak? Ha uh, jadi fatwa tu jadi majlis Ha, eh? uh, seorang boleh tapi kita tak apa nak tak, tak tak ada kepakaran macam dulu. Walaupun dekat dekat dunia ni masih ada macam babak -bab yang sepanjang apa semua tu. Uh, tapi yes untuk lebih salim kita buat majlis fatwa bersidang untuk Khususkan satu-satu fatwa. Bawah pada tu lagi dia panggil muqallidin, itu muqallidun. Para yang taklid, para pengikut. Siapa? Kita. Bapak tingkang. Ha? Tiba-tiba hari ni kita mai kita nak buka, kita nak ni kita nak bagi hukum. Ah Ya. Ha? Ada ada hukum kadang-kadang. Tu memang ada dalil sahih. Ya tapi kita nak faham hadis tu macam mana? Macam saya kata tadi itulah tentang perkataan uqatil itu. Nah. Ha? Kemudian tentang contoh apa lagi? Ada hadis tentang Nabi apa nama ni jamak dalam keadaan tidak ada hujan, tidak ada darurat apa-apa. Memang -apa. eh, hadis tu sahih. Kalau kita buka terus terjemahan kita ambil, ah oh, kita terus jamak di rumah. Salah hal macam tu. Kalau semua orang kita buka pintu tu tuan-tuan, apa jadi? Itu cerita dia. Ha? Apa jadi kalau semua orang kita kata uh, semua orang ada akal. Islam ni milik semua. Betul eh kita mengakuinya benda tu. Ha? Orang ada hak untuk bertanya. Saya sokong benda tu orang ada hak untuk bertanya dalil. Saya minta maaf. Saya sokong yang tu. Ya, pasal kita ada hak. Ya. Cuma tengok tempat jualah Tetapi saya tak setuju bila kita kata setiap orang ada hak untuk baca dan buat. Tak boleh. Pasal dia lalu satu institusi yang panjang. Ya. Kita bahasa Arab pun tak clear. Tiba-tiba kita nak buka tori hadis, baca tori kita nak buat. Tapi saya secara peribadi, saya tak halang orang nak buka kita hadis baca. Bagus. Cuma bila kita berhadapan dengan satu-satu uh, hadis yang kita rasa macam aku tak apa-apa faham, Bawa jumpa ustaz ataupun buka jalan internet ke pergi jumpa tok guru tanya. Clear? Ha? Yang tu saja. Tanpa kita tak tu jangan baca saya Bukhari nah, saya Bukhari tu berat. Bagi saya baca ya. Cuma Tuan -tuan, jangan terus baca oh yang ni terus tutup buat. Tutup buat tuan-tuan. Habis semua pakat buat masing-masing habis. Nah. Ha? Saya saya duduk di satah yang macam tu. Mana saya tidak menutup pintu. Oh, jangan baca saya Bukhari. Dak, baca. Cuma saya tutup pintu di sudut uh, terus baca sendiri, terjemah sendiri, terus nak buat sendiri. Tak boleh. Nah, tak boleh. Memang tak boleh. Pasal kita akan langgar semua hole jalan institusi itu. Nah, kita tak faham seperti mana ulama' faham. Macam saya dia kata tadi lah. Hadis-hadis Imam Syafi'i, Tafsir apa semua tu. Wuih tuan Nah, no? Dan banyak lagi contoh yang lain. 8.24. No? Tak ada contoh contoh pangasalib ni. No? Nah, Jadi saya, saya ingat orang selesai. Ha? No? Ha. Ada pun yang, yang berlaku sekarang ni Sikit-sikit fikir fekah ni Itu ada alasan dan hujah mereka Nak bagi saya tentang kunut pun panjang tuan -tuan. Saya boleh cerita tentang kunut Tentang, tentang Nabi SAW uh, pada Dia hayat-hayat akhir baginda Baginda akan kunut banyak ya? Yeah? Ha. Bukan kata semua Waktu-waktu lain juga berkunut Cuma ada ha, cerita tu sangat panjang lah. Bila, kenapa ada perawi yang tentang kunut subuh tu saja Imam ambil yang dia, Imam Imam lain tak ambil. Tapi, tuan-tuan, wallahi, Setiap ulama yang berbeza itu Bila mereka dah sampai level ulama Mereka ada hujah Sesama mereka Saya pegang yang tu nah? Kalau lah mati esok pun Kalau Allah tanya mereka Mereka sama-sama level Mereka ada hujah Saya bimbang kita nah, nah? Saya sebut nah? Ini sensitif sikit Apa nama ni Almarhum Apa yang saya cerita baru ni di Palabata Syedullah Fahim nah? Syedullah Fahim kerah Uh, dalam menentang bid'ah. Eh sorry dalam menentang, dal, dalam menentang orang yang suka membid'ahkan orang. Dia teguh dengan mazhab Syafi'i, dia teguh dengan akidah Asy'ariyah Maturidi. Dan saya ingat betul eh, sebab zaman itu tak boleh nak berbeza dah. Kita perlu betul-betul bersatu. Ha okay, baik. Tapi dia agak ima, uh, uh, apa apa nama ni Syekh Abdullah Fahim keras juga dalam nak kritik uh, ulama lama Ibnu Qayyim Al-Jauziyah uh, ulama lah ha? disebut Ibnu Qayyim Al-Khariji Ibn yang Qawarij ini Qawarij sana ya. Yeah? Okey. Uh, kerah. Tetapi Syekh Abdul Fahim dia duduk pada makam kududukan ulama yang dia ada hujah. Kenapa dia berani kata macam tu? Dia ada hujah dia. Kita yang tak ada ni, kita tak berani kata ah. Ha? Uh, tanpa kita merendahkan dia ataupun dia ya mungkin ada kesalahan. Dia bukan nabi. Ha? Yeah? Uh, jadi kullu ahadin yu'khadhu bi kalamihi aw Ya? Setiap manusia itu kalam dia itu boleh diambil dan ditolak. Illa sahibul makam. Melainkan tuan makam ini iaitu Imam Malik sebut kat masa tu Imam Malik tengah ceramah dekat makam Rasulullah SAW. Ya? Rasulullah saja. Yang lain semua ada kesilapan, ada kebetulan. Itu saja. Ya? Jadi dalam perbezaan nak meletakkan fekah itu saya ingat perbezaan mereka selagi ada kaul dalam empat-empat itu kita hormati. Ha? Ya? Orang nak marah wirid lepas semayang ada dalil. Karena Rasulullah SAW izan sarafu min salatihi istaghfara salatan. Summa yaqul Allahumma anta salam wa ila akhir ila akhir doa. Ibu Abu Hurairah riwayat, ya. Nabi bila lepas bagi salam Nabi akan baca istighfar tiga kali. Nabi akan baca Allahumma anta salam. Ada ada hadis. Ya? Yeah. Allah ma'ajirna minan nar. Ada hadis Nabi kata, kalau kamu baca tujuh kali apa, lepas bagi salam, qabla an taqul minan nas, bila ham cakap dalam kalangan manusia, maka kalau ham mati pada malam tu, in, in, in mita laylatika hadha, kalau ham mati pada malam tu, tilka kalau mati pada malam itu maka akan dapat pengampunan daripada Allah jiwa minan nar selamat daripada api neraka. Kalau baca lepas subuh tujuh kali, lepas bagi salam, lepas bagi sembahyang, lepas sembahyang maka jiwa minan nar kalau mati pada siang. Ada dalil maka ada ulama kita masukkan dalam set of wiri ya ha? kemudian apa lagi apa ni ayatul kursi ada nabi kata apa nama ni man qala man qara ayatul kursi duburin fi kulli salatin barang siapa yang baca ayat kursi di hujung sembahyang atau selepas bagi salam duburin ni maknanya dubur ni maknanya bukan pungkok dubur ni hujung hujung di hujung solat jadi ulama terjemah hujung ni adakah hujung ni macam penghujung nak bangun solat dah maka di usai selepas sembahyang maka siapa yang baca kursi lepas sembahyang setiap kali sembahyang maka uh, Allah akan jadikan dia uh, apa nama setiap kali Allah akan jadikan dia ada uh, uh, tidak ada uh, lam yamnahu bainahu wal jannah uh, illa an tamut tidak ada uh, penghalang antara dia dan syurga uh, melainkan dia mati maknanya hanya mati saja yang boleh menghalang dia dengan syurga uh, kalau baca kursi setiap kali setiap kali sembahyang uh, Jadi kita baca nah uh, kemudian Doa. Doa. Nabi, Nabi sebut kepada Muaz bin Jabal. Ya Muaz usika ya Muaz la tad'anna dubura fi kulli salatin Anta'kul taqul Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadati. Wahai Muaz aku nak pesan kepada hang sebelum hang bangun setiap kali sembahyang aku nak wasiat kepada hang lepas habis sembahyang jangan bangun lagi selagi hang tak baca Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadati. Ada ulama Uh, ada ulama ambil literal dia ambil doa tu ada ulama dia ambil fleksibel sikit dia kata oh doa maka doa lah apa pun maka doa lepas semayang okay? kemudian dia buka lebih lagi ada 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 kelompok yang kata eh kami tak halang wirik cuma kami tak bagi wirik ramai-ramai uh, oh jadi dia pun tak halang okay. okay? cuma dia pun tak bagi ramai-ramai ada pun kita pula kita kata kita nak ramai-ramai sebab apa? Orang yang tak bagi ramai-ramai dia berkata bagi dalil sebab Nabi tak buat ramai-ramai. Nabi cuma buat ramai-ramai sejak je itu pasal Nabi nak ajar. Bila sahabat-sahabat pakat -sahabat tahu dah wirik-wirik ni maka lepas pada tu Nabi tak buat ramai-ramai dah. Masing-masing pakat buat. Lepas bagi sana pakat-pakat buat. Habis tu kenapa orang -orang buat buat ramai-ramai serentak ni? Sebab kita ambil pengajaran itu yang Nabi nak ajak li ta'alumi. Nak ajak. Maka adakah uh, jemaah kita ni setiap hari jemaah yang sama? Tak kan? Okey. Akan main orang baru. Kadang orang, musafir. Kadang penduduk taman baru. Kadang yang salah banyak tadi. Orang baru. Nah? Maka lita alumi kita nak ajar, ajar, ajar. Maka proses pengajaran tu berlangsung selalu. Maka oh kau ni ada hujah dia macam ni. Kau ni juga tak mau buat amal baik ada hujah dia macam tu. Harmoni. Jangan nak marah aku, jangan nak serang aku. Ni zaman kita nak kena bersatu ni, tuan. Ha? Tidak, Tidak, saya ada. Tak salah. Maksudnya, yang kecil-kecil macam tu tak payahlah nak panjang-panjang besar-besar sampai nak tikam aku, no? Ha, kecuali lah dia buat benda-benda yang yang memang mengundang dosa dan salah memang kita lawan lah ha? selagi mana dia duduk dalam ruang lingkup ada hujah ha? ada hujah baik sambung lepas hmm. geram tuan-tuan pasal sebulan rehat di rumah ha? tuan-tuan ok lah tuan macam marah malam ni kat saya kan? sirih lah ni kan nak cerita benda lain macam cerita isu semasa sikit isu semasa apa ha? saya nak cerita isu semasa yang tu lah yang pasal hadis 40 tu haa macam politik, ha, politik. PN menang banyak, PH pun menang banyak. <laughs> saya tak tahu kalau saya pendapat saya tak popular. Pendapat saya orang boleh maki Saya fikir macam ni tuan-tuan. DAP ni ha, nak selit juga. DAP ni dia makin lama makin kuat. Ang buatlah macam mana pun, dia kuat. Okey. Dan tuan-tuan perasan tak? Pas pun kuat. Ang buatlah macam mana pun, kuat. Ha, ya? antu saya kata apalah, pas sekarang ni sangat kuat. Ha, ini komen daripada orang yang suka Nabi Ibrahim ni. aku. Pak memang kuat. Nah, ha? dulu kita tak sangka. Sekarang tengok macam mana. Tetapi kita melihat sekarang Malaysia bergerak kepada satu satah yang macam mana tuan-tuan. Yang Melayu makin kuat Melayu dah dia bawa ke sini. Kuat, kuat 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 ni. Cina ni makin kuat Cina dah dia bawa ke sini. Kuat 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 kuat, kuat ni. Dia makin cekang ni. Kalau sebuah tali kita tarik dia duduk cekang macam tu dah ni. Kau faham tak? Ha? Mana dalam kelompok PH yang paling kuat Cina. Jangan kata apa lah. maaf sebut. Orang PH. Eh? Huh? DAP sangat kuat. Ya? Huh? Maaf sebut amanah. Walaupun saya suka kat Abang Mak Sabu sikit dulu lah. Sebab saya kena pas dengan dia. Saya memang suka dia. Tapi kita kena mengaku amanah. Tak kurang berfungsi ke tak berfungsi? Mana? Salah saya kata macam tu. Kurang berfungsi lah sopan sikit. Walaupun kita minat uh, almarhum Salahuddin Ayub yang memang rajin buat kerja sungguh-sungguh kan. Uh, macam Dr. Zul dulu kan. Tapi yes, disuruh nak men, nak, nak mendapat hati orang Melayu ni saya ingat PAS sedang menjuarai sekarang nah, UMNO dia ikut rentak MCA tuan, -tuan nak tengok UMNO masa depan tu tengok MCA hari ni dia, dia flow trend MCA nah, nah, baik jadi saya tengok macam ni dia jadi macam ni dia, yang ni makin kuat belah sini yang ni makin kuat belah sini dia bawa kepada sata kaum so kalau tali ni tarik ke Melayu tarik tarik ke Cina dia tekan macam tu dah ni ni apa kita nak buat tuan? Yang tu kena kena cerita lepas habis kuliah satgi. Ha? Nah, Adakah serupah dengan DAP bersatu? Macam <laughs> dulu balik. Perkataan rakyat 2.0. Kan? Okey bang orang kan? Apa lawan DAP sebab apa? Sebab DAP dia orang hudud. Alah gerakan boleh lawan kau. <laughs> tak payah Contoh macam tu no. Kuliah, kuliah, kuliah. Nanti lepas habis kuliah kita, kita, sembang. Kita perlu satu orang ataupun satu parti yang macam mana kita nak, nak nak, handle benda ni? Nah, ha? ha, Baik. Sambung balik lah. No. Hmm. Tajuk, nak bagi tuan-tuan buka mata balik. Okey sambung lah. No pengingkaran dan pembelaan agama dalam kalangan kaum muslimin 833. Banyak sikit benda nah. Bismillahirrahmanirrahim. Yang ni ni yang yang Maulana Hujat ulah ni saya ingat saya dah ulah tadi dah ni. Lebih kurang aja. Nah, tentang politik itu, tu tuan-tuan saya selit tuan-tuan jangan -tuan, tuan -tuan, ambil serius pula. Nah, ha, saya selit tu tak ada apa saya saya yang dicalon saya tak undi parti. Biasa ada parti yang saya sokong lah Tapi saya pilihan raya saya ikut calon Nah, ha? ha. Sebab bila bila, kata, bila saya kata saya ikut calon Maka parti tu lah kena buat kerja Cari calon yang bagus Kalau parti tu hantar calon sambil lewa ya, Maka dia tak buat kerja Maka dia layak dihukum bila kita tak undi calon dia Kalau saya saya pegang macam tu Dengan dunia sekarang ni okay? Cuma bagi bagi sudut pandang orang politik Dia tak setuju lah Nah, ha? Dia kata susah lah parti nak survive Kalau semua orang pilih calon Sebab tu parti kena kerja kerah kalau tidak tu akan jadi macam dulu Tak songkok saja pun menang Kita tak mahu jadi macam tu lah ni Kena kerja je keras Parti kena turun ke akar umbi Cari calon yang betul-betul yang orang rakyat suka Tu kerja dia Sambung kan Tak boleh cerita politik yang lah surau ni Tak apa ni isu semasa Saya tak declare kat, saya mana -mana, kan saya suka mana-mana kan Saya contoh saya suka Anwar Ibrahim tu Anwar Ibrahim dulu Anwar Ibrahim Abim eh? Nah, Saya tak declare nah? Nah, Baik Untungnya agama Islam ini sentiasa terpelihara dari segala macam usaha pemalsuan dan perubahan. Walaupun banyak manusia yang tidak bertanggungjawab berusaha untuk memalsukan keaslian agama ini, namun ajaran Islam itu sendiri masih sentiasa dapat mempertahankan keasliannya. Ini saya ingat segera macam inilah tuan-tuan. Dia ingat sama yang ini. Dia nak kata Islam ni Allah Ta'ala buat. Macam mana pun apa cuba nak nak, nak tambah benda-benda baru dalam akidah, dalam agama ni, pasti akan kantui. Ha? Ajaran sesat berapa banyak kita jumpa. Hang buatlah lagu mana pun. Syihak lah apa macam, macam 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 jenis ajaran kan akan jumpa akan dipatahkan ni ajaran itu akan berkubur macam tu saja terlalu banyak ajaran sesat dalam agama dia muncul dia raih pengaruh dia duduk pada kedudukan yang tinggi tapi Allah tak orang jumpa dan dia akan dipatahkan dan dia akan hilang macam tu saja dan dan kadang kala tuan-tuan ajaran itu boleh jadi dia orang tak jumpa ataupun uh, penguatkasaan penguasaan belum ada kepada dia tetapi dia tak tahan lama Akhirnya dia jatuh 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 Dan dia akan hilang sendiri Itu ialah sunnatullah untuk kebatilan Kebatilan tidak akan bertahan lama Wallahi ya? Ha? Hak akan bertahan lama ya? Ha? Sebab tu saya Saya tak setuju kalau setengah orang mengatakan uh, Akidah yang difahami oleh uh, Sebagian besar umat Islam sekarang Kononnya akidah yang batil Contohnya orang mengatakan akidah asyairah itu batil kerana apa falsafah lah, masuk usul-usul macam-macam kalau dia bukan akidah yang jitu nah dia tidak akan bertahan lama tuan-tuan nah, dia tidak akan bertahan lama nah, nah. jadi itu kaedahnya nah jadi begitu kaedahnya nah saya, itu simple saja nah baik maka banyak ajaran-ajaran sesat yang dia tak boleh tahan lama pun akhirnya dia akan collapse sendiri kalau bukan kena enforcement of law pun dia sendiri akan dipatahkan kerana dia tidak ada hujah Selalu saya sebutkan. Kita kita menghormati Syekh Ahmad Didat, Syekh Almarhum. Kita menghormati Dr. Zakir Naik. Tetapi sebenarnya tuan-tuan, dia pun memang pandai sungguh. Tetapi sebenarnya kemenangan-kemenangan mereka itu bukan kerana dia sangat. Dia lah bakat. Tapi yang paling betul adalah kerana, kerana mereka memiliki hujah. Dia pun mewakili Islam yang ada hujah yang banyak. Sebab tu dia pun boleh memenangi siri-siri debat. Ya? Kalau orang sehebat mereka mewakili agama lain yang tidak ada hujah, maka mereka juga akan kalah. Nah, ha, jadi hujah Islam itu lebih besar. Nah, baik. Saya ingat itu kita nak selesaikan tu, ya, no? ha, sebab zaman sekarang ni memang banyak pemahaman baru, sistem kefahaman baru. Lain orang buat macam-macam kepercayaan kan? Ha, niat apa pegang Quran? Niat aku nak cakap dengan Allah. Buka Quran. Ayat pertama kita jumpa, ha, itulah Allah sedang bercakap dengan kamu. Ha, sudah. Ha, Bidang ah tu yang tu saja kita bidaah tu. Ha tu banyak lagi ruang bidaah yang lain yang boleh diserang bersama-sama. Daripada kita tumpu yang kecil-kecil yang di, yang telah selesai ribuan tahun ni. Nah, ha? yang setakat cerita tentang kuno, cerita tentang bagi wirin itu dah selesai banyak ribu tahun dah. Ini, ini yang baru-baru ni. Kadang-kadang kita banyak bertelingkah untuk benda-benda yang lama. Kita suka buka question mark untuk benda yang dah ada titik. Sedangkan benda yang baru, perenggan baru ni tu sekarang banyak. Ha kita duk main Tuan-tuan saya tak main TikTok kan. Nah. Tentu tengok budak-budak lah ni tentang macam-macam pemahaman baru tentang ketuhanan yang dia faham sendiri. Ni bukan kata sesatkan falsafah ke? Yang ni jadi apa punya akar pun tak tahu mai benda mana oi. Ha? Tentang nak meletakkan kefahaman depa tentang Tuhan. Nah. Aku ni macam mana pun tak apa Tuhan ada lah dia faham cara depa ni. Nah. Sebab root kita ni tak terbina daripada awal. Situ saya ingat je itulah. Kita tak bina base kita sangat kuat. Ya, ha? Nabi SAW hadis yang Nabi ajak kat budak-budak. Abdullah bin Abbas masa tu dia budak lagi. Okay? Dia kata apa? Ya ulama ihfazillah yahfazuka. Wahai anak kecil, ingat hang jaga Allah, Allah jaga hang. Ayat tu panjang kan. Kalau seluruh dunia nak mudaratkan hang tak boleh kalau Allah tak izin. Tentang akidah. Tapak paling kecil sekarang ni tuan-tuan, paling basic anak-anak kita akidah. Akidah. Ha, nah, yang tu dan saya perasan bila kita buat ada anak kecil kita perasan bila anak-anak kita peringkat umur kecil kita bagi angkidah dia akan pegang angkidah tu sungguh-sungguh tuan-tuan dia tak lagu susah kita ajak orang tu ajak budak-budak angkidah ni dia akan pegang sungguh-sungguh ha? -sungguh. Nah. anak saya kecil 5 tahun 6 tahun dan saya cerita pasal Allah pasal Allah pasal Allah, pasal Allah. sampai sikit-sikit je dia, dia sebut saya so, dah parti bukan kata anak saya tidak saya tak boleh bagi contoh orang lain saya tak tahu kan malam tu satu hari tuan-tuan saya do apa nama ni Duduk masak di dapur. Anak saya duduk seorang-seorang di bilik. Saya duduk apa dia duduk seorang-seorang lama sangat kan? Saya pun pindah pada dia. Tengok-tengok tak duduk doa seorang-seorang dia. Bukan nak pujian doa. Tak minta maaf, minta pada benda-benda macam tu. Cuma saya bagi contoh. kata Ya Allah, bagilah bawa sihat. Bagilah bawa cepat hilang angin. Dia faham anxiety saya ni angin lah. Nak bawa orang yang pizu. Saya menitik yang matah. Tentang tahu budak ni. Mananya, kita kecil-kecil kita dah bangun dia tu minta kat Allah Allah bagi minta kat Allah Allah bagi kan jadi bila dia tengok kita ada umur termenung bangun badan badan ni tak boleh bawa di mana kan dia doa dia minta kat siapa minta kat Allah ha. Hmm. dia faham cakap dia lah dia nasi Allah dekat syurga Allah bagi aiskrim tak lah. saya kata bagi uh, makan aiskrim sakit tak lah, kecil manis lah. tak saya kata dok di syurga tak sakit Ya, kita ah, ha, nak masuk syurga kena mati dulu dah. Kita kena mati dulu masuk syurga. Tak nak mati lah. Kita tu, oh kita dengar pasal lain. Tapi budak-budak ni bila umur kecil lagu tu kita bagi akidah ni dia akan pegang sungguh-sungguh. -selur. Nah, cuma kita dengan lapis dia lah kan. Bila dipukul adik kita tak jangan pukul adik. Allah tak bagi pukul adik. Ha, nah, kita jangan nak kurang dalil Allah tak zina kat dia. Dia tak faham lah, kan. Jadi, apa pun, apa pun. Nah, Jadi akidah tu jelas. Dia mai sekolah mana menengah pun dia dia akan jelas. Sekarang ni akidah tak mantap tuan-tuan minta maaf sebut. Pemindikan akidah kita tak kuat lah ni di sekolah di sekolah rendah. Kita duk kalau nak ligan hal lain ni dia main PBD, dia main TP, dia main macam-macam ni pening kepala ni tuan-tuan ni dia main milik UPSR nama UPS nak main dah pula. Dia bukan isu tentang UPSR ataupun bukan UPSR. Dia isu tentang kamu nak meletakkan UPSR tu standardnya mana. Boleh tak jenis? Isu semasa sikit kan? Kamu nak meletakkan UPSR tu standardnya mana? Kamu pil buat UPSR tu macam perperasaan yang sangat besar yang sampai budak-budak dah jahat dua pun kena tuition dah. Jadi bila mak pak jadi stres, cikgu jadi stres, budak jadi stres, beg beg sangat berat. Maka akhirnya dia fikir, oh UPSR ni tak betul. Eh. Dia pun pi masuk ke UPSR. Bila masuk UPSR tak ada penilaian pula. Dia buat TP. TP ni tak boleh sebab Malaysia ni satu kelas 40 orang. Nak TP apa? Cikgu tak ada nak tengok. Cikgu yang sama ingat kelas sebelah 40 orang lagi. Nah, maka dia kau mana pun kena uh, standard standard standardized examination juga di Malaysia ni sebab uh, kelas kita ramai. Cuma kita nak menguruskan UPSR tu macam mana? Tuan-tuan percayalah silibus kita sangat berat. Ya, nah? silibus kita memang berat. Percayalah. Nah, Sebab tu orang buat master orang suka pilih luar negara kan lebih ringan. Dan itu yang kita kena uruskan. Bukan kita nak pi Mansur Toy. Cari ada Toy Mansur, ada budak-budak ni berapa kali dah kena eksperimen ni. Nah? Zaman mak ayah kerja dulu tuan-tuan, tak lulus sekatan 3, tak lulus ke 4. Ha? Sekarang mungkin susah lah nak buat macam tu. Saya cerita, Allah itu tuan-tuan cerita betul. Saya tak saya tak pernah mereka apa yang kula nak mereka. Wah, ini cerita betul. Ya? Saya sebut nama sekolah. Sekolah tak boleh sebut. Jadi malu pula. Nah. Tapi saya internship. Saya praktikal dekat sekolah tu dulu. Di tengah-tengah Kuala Lumpur. Kita praktikal muda, bujang, handsome. Rambut pun panjang penuh macam tu. Ha, lah ni. Rafizi dah lah ni. Dulu rambut penuh lagi. Ni. Ya? Saya pergi sekolah tuan-tuan. Ada budak lima, enam orang. Mudah-mudahan dia tengok video ni nanti pi balik, pi balik, pi balik. Waktu orang sekolah ni. Tak masuk kelas. Kita praktikal masa tu. Kita sekolah. Baru semangat lagi kan. Tak masuk kerja lagi. Semangat ni macam. Jadi lagu Amir Khan lah kan. Semangat tolong orang. Saya susah hati pasal apa budak ni pi balik, pi balik, pi balik. Ramai kat 10 orang, 11 orang. Saya jumpa dengan penyelia petang pada masa tu. Saya tanya pasal apa cikgu budak-budak ni tak, tak kena marah pun. Jumpa juga di sekolah. Kota, kota, kota ni lari balik. Pusing pula, ronda pula. Penyelia petang kata ke saya, cikgu budak-budak ni tak boleh baca. Dia pun SMK biasa tuan-tuan lah. Saya mengajar SMK biasa di Kuala Lumpur ha? Saya sebut nama Tuan-tuan tahu Tapi dia setiap orang asal lah ha? Baik Dia pun tak boleh baca je pun Saya kata tak boleh buat apa kan Nak buat lagu mana Tak dan Hasil bah ada pun tak ligan Tak dan Budak-budak dua ada dah lagi tak Tuan-tuan Kuala Lumpur lagi lah Sekolah dua sesi Lagi penuh budak-budak Nak liga 12 orang ni Tak dan ha? Nak hantar pergi sekolah ni Sekolah mana nak ambil Pondok boleh ambil Tapi esok Orang marah pondok pula Macam-macam orang kata kan Dia macam mana mereka ni terbuang di tengah-tengah Kuala Lumpur. Saya yang ambil. Oh, politik. Saya ambil. Tak apa, cikgu main dengan saya. Saya pun praktikal. Saya ambil 12 orang ni, saya ajak. Ajak ambil. Bila, tuan-tuan, bila kita, mereka tak boleh baca. Bukan bermaksud mereka tak kenai huruf. Mereka kenai. Ini pengalaman peribadi. Saya suruh ejar nama. Boleh eja nama? Ya, yeah. Suruh eja batu? Boleh. Buku? Boleh. Saya? Boleh. Tapi bila suruh eja syarikat? Tak boleh. Mesyuarat? Tak boleh piah. Jadi saya ajak. satu, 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 satu. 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 Alhamdulillah tak adalah sampai dia boleh baca tapi dia boleh juga baca Nah, ha? lah sehabis praktikal sekolah tu dia pun hadiahkan saya Quran sampai sekarang saya simpan depan Quran tu ada buku suat kosong tu dia pun pakai tulis ucapan dia saya rasa sangat terharu dua-dua tu sampai sekarang besar lah lah saya lah dia pun jadi dia pun dah sekarang lost contact dah minamah saya masih ingat seorang-seorang dia pun tak boleh baca sebab apa? sebab di tempat saya duduk tu setiap orang tu dia ada golongan elit Itu tamat-tamat orang kaya dan di tengah itu juga ada miskin bandar yang anak-anak dia pun tak sempat nak pergi tuition little kalif ke apa 3-4 tahun tu. Maka dia pun terlepas. Tuan-tuan bayangkan di Kuala Lumpur, anak-anak umur 5 tahun, 6 tahun, 4 tahun pun dah power cakap BI. Tak ada masalah. Dia masuk dah jahat satu, dia nak heran kau sekat buku bacalah sayang tu. Bila ada 80% orang yang macam tu, yang 20% miskin bandar ni tertinggal. Dia masuk 1. Alamak, dah jahat satu. Alamak. Memang dah tinggal dia jauh dah. Cikgu pula kalau dok fokus yang ni tak ada yang nak pandai, Waris tekan, pipi ni tekan. Cikgu pun tak ada cara, kena ligan hak pandai, hak yang tak menaik. Jadi macam kes tadi tu. Di kampung kita tak nampak, tapi di bandar tuan-tuan, Allah, kadang-kadang penggubal-penggubal ni depa buat syllabus, depa fikir untuk orang yang boleh jawab. Depa fikir untuk Putrajaya, depa fikir untuk Kuala Lumpur, depa fikir untuk Damansara, depa tak fikir di Sarawak tu. No. Nah. Ha? Buat sistem kadang-kadang kita rasa macam ya Allah, apa hamba ni buat kerja ha, ni? Buat, ah saya sebut ni jadi salah. Tapi ya salah pun tak apalah. Buat sistem uh, kerajaan uh, ID me baru. Buat run test dekat sekolah di Putrajaya. Lepas tu, okey, semua boleh pakai. Okey cantik. Kita aplikasikan dekat semua sekolah seluruh Malaysia. Hang test dekat Putrajaya ya. Hang nak pergi dekat sekolah dekat dekat, dekat Pahang, dekat Hulu Kedah. Tu sistem tu yang rosak sekarang tu. Kan? Ya, hang tukarlah menteri macam mana pun tapi bila sistem tu hangpa tak kontrol, hangpa tak ubah. Tak ada. Dia bukan salah PMR, bukan salah BSR, bukan salah TP. Nah. Hmm. Tu daripada benda sampai masuk periksa. Hmm. jauh kan? Jauh, jauh. Baik, sambung lagi lah ha. Hmm. Saya suka surau ni sebab tu Sebab saya ada ruang untuk berkongsi isu semasa Bagi yang kawan-kawan yang baru bawa, bawa kamera malam ni terkejut kan Ustaz nak cerita apa ni Ustaz ni Surau ni kami memang macam tu Kami akan cerita sikit silibus Lepas tu kami akan masuk isu-isu semasa sahaja Sini semua profesional sini hmm. Baik Lepas tu kat sini tuan-tuan dimasuk kepada bab nasib baik uh, Nasib baik dunia Islam pada abad ke-6 hijrah yang tu. Nasib yang baik lah kong. nasib baik tu bukan nasib baik Kita faham ni, nasib yang baik lah kot ha? Tapi sebenarnya tuan-tuan, pada abad ke-6 hijrah Kita berlaku fasa yang lompang sebenarnya Abad ke-6 hijrah ni Ulama pun tak berapa ramai, ada Ulama yang besar ada ha? Imam Al-Ghazali kurun ke-6 hijrah lah Ha, tapi kalau kita nak berlaku adil, Imam Ghazali lebih lama hidup dekat kurun kelima hijrah. Sebab uh, kurun kelima, sebab Imam Ghazali dinisbahkan sebagai ulama kurun ke-6 sebab dia meninggal pada kurun ke-6. Tapi dia meninggal 505 hijrah. Bermaksud dia 5 tahun saja dekat dalam kurun ke-6. Jadi dia lebih lama dalam kurun ke-5 sebenarnya. Ha? Jadi sebab tu memang kurun ke-6 kita agak sedikit lompang kita buka dalam tradisi ilmu hadis pun memang ada sedikit lompang. Saya yang saya buat. tuan ada tak yang saya buat? ni ni. Mungkin sebagian tuan-tuan ada. Ha, yang saya buat ni. Ini saya buat sendiri tuan-tuan Saya buka satu-satu satu kitab cari susu-susu-susu-susu sendiri tu. Nah, saya tak ambil di Google, tak ambil di internet. Sendiri. Tuan tengok nah. Perkembangan ulama ni saya ambil sort ikut alu hadis saja. Mei kurun ke 6, nampak tak doktor Kosong. Bukan bermaksud ulama lain tak ada. Ada tapi yang nak sampai status yang sampai semua orang kenal tu tak ada. Ha? Imam Ghazali memang Imam Ghazali tapi saya saya, saya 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 sok ikut uh, ulama hadis kan. Tu nampak. Dan demo bagaimana dia berkembang. daripada Hijaz, dia di Iraq, di Syam, pada kurun ke-10 dia dah pernah di Mesir. Hijaz tak ada tu oi. Iraq tak ada tu oi. Masa-masa ni pada alih politik. Ha? Mesir pula duk jadi uh, tampungan uh, ilmu di dunia Islam. Lepas tu Mesir pun habis di PD India. Ha? Lepas tu India pun habis di PD Melayu, di Nusantara. Ha? Dia main ulama-ulama kurun ke sebelah. Fatimah binti Maimun, ulama keturunan Nabi. Nah, ha? Kerabat Raja Kedok, ulama besar perempuan. Nanti saya nak tulis tentang ulama-ulama perempuan Melayu. Ha? Saya, saya duduk, saya, duduk, jumpa dah sikit-sikit tapi tak, tak banyak lagi. Nah, ha? Syekh Abdullah Kumairi, Kedok. Ha? Uh, Syekh uh, apa nama ni yang untuk guru yang cuma dia kubra tu ha? yang apa nama ni wali songong tu ha? dia turun-turun turun sampai lah apa nama syair Nuruddin Araniri Ar syair Rauf Al-Fansori pengarang awal kita terjemah hadis di alam Melayu syair Arshad Al-Banjari syair Ketik Minangkabawi syair Wan Ahmad Al-Fatani uh, Al uh Muhammad bin Zain Al-Fatani syair Idris Al-Marabawi semua ni lah ya? Uh, Wan Ali Kutan apa nama ni Syekh Samad Al-Palimbangi apa nama ni semua tu lah banyak dia berlangsung begitu 8.50 isyap ke apa tuan lah? boleh sikit kena no lah boleh kena ha, boleh baik dalam yang ni tuan tuan dia cerita pasal perang salib saya, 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 saya buka dia jadi, jadi lagi panjang tapi saya nak kena buka juga lah sikit nah, tak buka tak elok pulak Kat sini dia cerita pada kurun ke-6 Hijrah di masa dunia Islam telah terbahagi dalam beberapa kerajaan kecil yang saling bermusuhan satu dengan yang lain. Allah memberikan pertolongan kepada kaum muslimin yang telah bercerai-berai. Ah eh, sorry saya. Allah memberikan pertolongannya kepada kaum muslimin yang telah bercerai-berai yang sudah tidak berdaya lagi menghadapi serbuan tentera salib yang datang dari Eropah. Ini yang saya kata tu. Pada kurun ke-6 Hijrah ataupun kurun ke-12 Masihi Uh, dia berlaku dia sebut sebagai uh, saya guna sekali lagi perkataan ini wong kenderung wong kenderung ni istilah Jerman tetapi memang dirujuk istilah itu pun kalau kita baca dalam makalah mana pun iaitu iaitu satu keadaan di mana golongan-golongan asli dekat Eropah ni depa keluar bertebaran ah, kaum viking vandal vigog aglo saxon frank norman depa keluar keluar mengembara Eropah sebab depa dah bosan dengan golongan elit dan golongan bandar yang duk kontrol yang tak ada apa-apa pun. Yang cuma bawa tidak lain melainkan kegelapan semata-mata dark ages. Jadi depa ni keluar mengamuk. Keluar merintah, keluar cari makan. Maka golongan Frank sampai ke Battle Maqdis. Ha? Golongan Port Norman sampai ke Sicily. Tu yang saya kata King Roger sampai tu. Cuma masa tu depa masih lagi tak bersatu. Eropah masih lagi tak bersatu tuan-tuan between them sesama dia among them dia pun masih lagi bergaduh ya eh? Huh? Uh, Aglo Puk Eglo, Saxon ni Dia pun masih lagi bertengkak dengan Puk Frank dan Puk Norman Yang akhirnya Norman menang dapat England masa tu Yang King Roger punya anak tu balik Dia main jadi King Henry semua tu Yang buat common law tu, cerita yang sangat panjang lah Tapi saya nak beritahu Bukan dia pun tersusun sangat pun Dia pun bergaduh sama-sama dia -sama, pun Cuma dia, Allah Allah buat Bila mana golongan yang diberikan uh, Bandar ni tak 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 berfungsi sebagai khalifah maka Allah hantar orang hutan mai keluar sebab tu siapa yang mengajak keangkuhan Baghdad Mongol yang keluar tak ada mana halah tuan-tuan sebab tu apa nama Hulagu Khan bila dia diajak Muqtasim dia sebut apa kenapa hang simpan harta banyak dia kata apa qadarullah ni tak Allah maka dia digulung khalifah dalam kapet kan dia kata ni pun tak Allah juga dia balik balik ha? Allah akan hantar golongan-golongan begitu untuk ajak dan malukan kita. Bukan kita tahu yang kita dosa kita dikemas sangat. Akhirnya kita tak ke mana pun. Ha? Allah akan hantar. Jadi kita jangan berbangga dengan akidah yang ada pada kita. Islam kita lah paling suci sekali. Jangan. Silap-silap isu Allah boleh buat. tahu tahu orang Jepun lagi ramai Islam yang main ajak kita pula. Lalu ni tahu berapa ramai orang Melayu. Islam yang lagi pandai agama Islam berbanding orang Arab. Orang Arab tak lihat nafi benda ni tuan-tuan. Tuan-tuan kena rajin-rajin buka YouTube tengok apa nama ni apa social experiment depa kan. Depa sama-sama orang Arab tanya rukun Islam pun tak tahu, arkanul Islam tak tahu. Kita cakap orang Arab ni alimnya je. pandai cakap Arab. Dia pandai cakap bahasa bahasa dia. Tapi depa tak akan mengaku yang kita pandai pada depa agama. Saya tahu saya di UAE lama ramai orang Arab. Bukan orang Arab belajar agama pun ajak belajar meskom, belajar macam-macam kan. Depa cukup tak mengaku orang Melayu pandai agama pada depa. Pasal bagi dia pokok mana pun kami lagi pandai. Dok tuan-tuan. Dia pokok ketinggalan jauh berbanding kita. Ustaz Azhar pernah cerita kan. Masa dia semayang orang Arab mana teguk dia tau. Dan bagi balik orang Arab tu kan. Bagi hujah sengat orang Arab tu. Nah. Dah jadi dah. Berapa ramai ni. Ulama-ulama hadis India. Berapa ramai yang pandai pada orang Arab lagi. Nah. Jadi kita pun jangan sangka kita pandai sangat ni. Esok Allah boleh buat ni. Nah golongan-golongan uh, yang kita rendahkan mungkin sebagian orang yang duduk di kawasan-kawasan macam contoh Jepun macam tu kan dia pun belajar Islam dia pun kaji lebih dia pun lagi pandai daripada kita esok lebih belajar hadis lebih banyak kat Jepun mana nak tahu saya ingat Dr. Umar sebut kat kami dalam kelas ha? belajar bahasa Inggeris pandai-pandai sebab sekarang ni nak pandai hadis kena pandai bahasa Inggeris saya hey, mula saya tak faham nah, sebab saya ingat bahasa Arab lah betul bahasa Arab penting lah Uponnya dengan biasa saya bila saya start menulis thesis banyak artikel yang artikel yang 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 Skopos, yang yang level universiti yang kita yang buat reference ni tentang hadis banyak dalam bahasa orang putih Memang dia berkaji sungguh-sungguh punya. Oh macam tu. Ha. Ya, Dan nampak tak bagaimana bahasa ilmu telah berubah. Nah. Dia susah kita anak-anak muda kita yang pakai bahasa-bahasa singkatan ni lagi merapuah tu. Nah. Baik. S kat mana tadi? Okey sambung inilah nak Okey jadi pada kurun ke-6 itu orang Eropah keluar ataupun kurun ke-12 masih nah dia baru keluar Kurun ke-11 lah lebih tepat sebab dia pada keluar 1, 1099 kurun ke-11 tapi kurun ke-11 kurun ke-12 kita ini kurun ke-6. Ah saya cerita dah King Roger dah sampai ke apa nama ni Sicily nah jumpa dengan Al-Idrisi masa tu. Masa kita dah bergaduh sama-sama kita nah. Baik, perebutan takhta. Baik. Perebut tanah Kemudian uh, Frank dah masuk Baitul Maqadis, Frank dah jumpa dengan masa tu muncul pertahanan awal kita ialah Alim uh, apa ni Alim Rassalan, uh, Bani Salju, so apa nama ni Nizam Al-Mulu ni antara pertahanan awal kita. Lepas tu golongan ni dah tak ada, uh, dia mai lepas-lepas pada tu habis ya? Ha? Pada era-era awal itu kita kena. Jadi perang salib pertama kita kena. dia nak pergi perang salib cerita ni. Ha? Jadi pada perang salib pertama kita kena. Pada perang salib kedua kita menang. Nah, jadi pada era pertama itu tuan-tuan, kita ada krisis akidah sebenarnya. Bukan krisis akidah yang kita faham dalam istilah-istilah yang kita dah sebut Ini bukan. Krisis keyakinan kepada Tuhan, krisis dia bermain sifir di dalam meletakkan institusi ketuhanan. Ketika itu bila mana orang bukan Islam tanya orang Islam, apakah bukti kebenaran Islam? Maka orang Islam akan jawab, tengoklah Islam, kami tak pernah kalah perang. Krisis ini dah pernah berlaku tuan-tuan sebelumnya lagi. Iaitu pada 205 oh, sorry. Bukan okay, bukan. Okay. Ah betul lah pada, ya, pada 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 era itu. Ya. Yeah? Ah, pada era itu dia berlaku di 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 di, Baghdad dan juga di apa nama di Pangkal di Baitul Maqdis. Krisis yang sama. Bila orang bukan Islam tanya apa bukti Islam ini betul? Apa hujah kamu? Dia hujah kami apa? Tengoklah perang. Kami mana pernah kalah? Since sekali Al-Walid kami tak pernah kalah. Kami kami menang. Itu membuktikan kami ini agama yang betul. Adakah hujah itu salah? Tak salah tapi tak kuat. Tak dia bagi saya itu macam mengelak, macam uh, buah muda. Ha? Tak kerja tapi nak nak duit. <laughs> macam tu lah. Ya. Ha? Sebab Allah boleh buat satu satu ketika kalau kita kalau kita menang bermaksud kita itu betul, kalau kita kalah macam mana? Adakah pada masa itu kita telah jadi salah? Adakah pada masa itu Islam telah jadi salah? Nah. Ha? Itu sifir yang mereka guna pada masa itu. Mereka tak berfikiran. Apa bukti Islam betul? Meh, kita dah buka Quran, meh, buka hadis, meh, kita, meh, kita debate tengok. Tak ada. Apa bukti Islam betul? Tengok. Ah, perang kami menang kot. Habis. Ha? Pasal parti tu kalau apa pasal parti tu sesat? Parti tu sesat. tengok kemah okay, dia pilihan raya tu kan Allah hantar ribut. Terkali bendera kemah parti tu. Jangan jangan kata macam tu. Esok Allah hantar hujan yang sama macam bendera parti kita. Kita nak kata apa? Jangan min hujah itu. Dulu kita kata kat PAH suka main hujah tu. Lalu ni sengok orang PH pun main hujah tu. Lalu kan ada wow. Nira PAH hujah terbalik tu kan. Orang PH kata tengok Allah tak reda PAH di Kelantan. Tak payah main hujah tu. Orang PH tak payah main. Orang PAH tak payah main. Orang DAP tak pernah main pun tengok. Eh, rasa kau orang DAP malah ni. Dan lepas tak payah main hujah itu. Jangan main hujah agama begitu. Kerana dia akan backfire kat kita balik. Main hujah akademik. Ha. Hmm. Hmm. Jangan main hujah yang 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 uh, Cina saya nak kata Hujah saya, saya istilahkan diri saya Saya kata hujah forex Saya kata macam tu Sebab hujah yang senang Raja tak mau duit mau Saya kata hujah forex Saya hujah mudah Nah, ha. Kerana kita nak miracle oh, Tengok tu tau eh, Nabi Nabi Saleh Bila dia tanya kaum dia Apa nak bukti apa yang aku ni Nabi Han cuba orang unta Dia kata Dia nak unta Ha? Orang pula untar pada bukit Pasal apa? Pasal dia nak tengok benda yang miracle ha? Lepas tu kata pula ah, Lepas untar tu keluar, Kami nak untar tu beranak depan kami Beranak Oh nak-nak Allah bagi dah, Allah bagi. Akhirnya dia beriman dah. Dah dia. Masa dia pun nak tengok benda miracle. Oh tu untuk guru tu dia alim tu mana duduk di belah-belah satan Thailand tu dia boleh baca hati hang Mana ha, dah nak tu dulu dia tak kira tu guru tu boleh baca kitab ke tak tak tu tu boleh baca hati hang ke tak yang tu yang ukuran dia ustaz tu ingat apa dia cakap betul yo oh. dia kata hang ni jenis bangun lambat jenis payah bangun siapa yang jenis senang bangun semua payah bangun tidur betul tak Cuma dia makin awal ataupun makin lambat tu payah ada bangun payah. Kita betul betulnya ustaz tu dia boleh baca hati tu. Itu bukan ukuran dia. Kalau ada itu itu bonus. Ya. Sebab tu tuan-tuan orang Yahudi kenapa dia advance? Saya tak suka orang Yahudi tapi kenapa dia advance? Sebab dia pentingkan hujah. Ya. Bila mana perwakilan Arab jumpa orang Yahudi? Tanya orang Yahudi, wahai orang Yahudi ni bagaimana kami nak nak berhujah dengan Muhammad? Soalnya so, kami nak berhujah ke Muhammad, nak tanya orang tentang kebenaran Islam. Orang Yahudi kata kat dia, kata apa? Ha tengok Muhammad boleh jalan tanah tak? dak. Ha true Muhammad minta unta keluar pada bukit. Dak. Ayuni kata apa? Tanya ada tiga soalan. Ya, tanya dia tentang roh. Tanya tentang Asabul Kahfi kan? Tanya dia. Ya. Maksud persoalan yang boleh diukur, yang tu yang kita tak ada. Baik. Ha okey, saya ke 9 dah, saya boleh berhenti. Cuma saya nak bagi cliffhanger kat tuan. Maka krisis ini berlaku pada kurung ke-4 dan kurung ke-5 sebab masa tu kita memang kukuh. Sebab tuan-tuan, kurung ketiga, kita berada pada tahap kemuncak. Establishment. Establishment of mazhab. Establishment of apa nama ni, apa nama ni, segala istirahat-istirahat hadis, hadis, dan uh, kemasukan-kemasukan ilmu-ilmu karya-karya luar, falsafah, sains, teknologi, semua. Kemuncak dia, uh, kurung ketiga ni. Uh, dan kurung keempat. Dan itu jugalah penamat kepada zaman Salafus Salih. Kan? Maka lepas pada tu kita jadi terkejut. Ha? Saya nak tutup dengan ini tuan-tuan. Kata Allah, Inna Allah la yaqbidul ilma intiza an yantazi'uhu minan nas. Walakin yaqbidul ilma biqabdil ulama. Allah tidak akan menghapuskan ilmu sekaligus daripada dada, dada manusia. Walakin yaqbidul ilma biqabdil ulama. Melainkan Allah dengan, akan menghapuskan ilmu dengan mematikan ulama. Ha? Hatta izalam yutrak alimah sampai tidak ada orang alim. Ittakhadanna syuru'usan juhala. Maka manusia pada ketika itu akan ikut orang-orang alim yang bodoh ni. Yang tidak ada ilmu mengaku pandai. Fasu'ilu. Bila mana mereka disoal. Fa'aftau bi'gharil ilm. Mereka akan jawab tanpa ilmu. Fadallu wa'adal. Mereka itu sesat dan akan menyesatkan orang lain. Contoh Maka pada kurung keempat, kurun kelima. Uh, golongan Islam masih hanyut. Ya dalam wilayah Islam pada Hashashi untuk mengamuk daripada luar Frank Mai ha? dan tuan-tuan ini cliffhanger tuan-tuan Saya minta seminit ya. dia yang tuan-tuan sebelum mereka hantar tim yang paling kuat Frank Mai mereka hantar tim yang bodoh dulu tuan-tuan tahu tak Mai ha? tim yang petani-petani bukanlah tim saya minta maaf saya terik balik bodoh bukan tim bodoh tim yang orang tua-tua yang tak larak dah kan mereka ni Mai dulu seorang Mai serang dengan pakaian dedak Knight bila lawan, bila main serang, Islam dengan mudah boleh patahkan mereka ni. Sangat mudah. Jadi orang Islam sangka, oh ni saja kau tentera kerik Eropah yang main jauh-jauh ni tahu ni ya? Sekali tampak macam tu lah. Maka bila main gerombolan yang betul tu, mereka, mereka underestimate. Mereka pandang rendah. Itu yang kena teruk dalam perang selit pertama tu. Nah, Apa yang mereka kena? Bagaimana kita jawab balik perang selit kedua itu semua bulan depan. Bulan depan saya insyaAllah saya janji kita nak fokus lebih kepada perang selit. Ya, tuan-tuan tolonglah saya minta tuan-tuan doakan saya lah. Ha, yang, yang, yang tengok video ni yang rajin bangun tahajud malam-malam, doa. Ha, tahajud tuan-tuan, tahajud ni macam kita a uh, bus air yang ha? ha? 40 malam insya-Allah. Ha. tuan hmm. tuan doa banyak -banyak. Bukan kat saya, kat tuan-tuan, kat semua lah ha? Kita doa kita semua Taat dan sihat dan kuat ha? Jangan hilang kebergantungan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma razaqna fahman nabiyina wa mursalin wal malaikatil al muqarrabin wahdina fi dhiyati al arifin bi rahmatika ya rahman rahimin walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.